Tumpah tadi begini, lompat sama dia, lepas tumpu lagi, recepre. Wow, gila betul geng, habis laku. Nafsu. Perkenalkan, inilah dia baju yang paling OP di muka bumi ini. Grab it now, oi Najo. Nampak tak? Oi Najo, nampak tak? Oi Najo, oi Najo, nampak tak? Nampak tak geng, nampak tak? Kita bersama dengan geng-geng Malaysia ya guys. Geng-geng Malaysia semuanya. Penjahat dia bilang. Tak mau cakap apa-apa lah. Thank you for the nation Syakir Amir. Nama aku so sebut. Aduh aku tak sempat baca lah. Laju komen. Thank you for the nation guys. Tinggi-tinggi tiang telekom om. Penjahat assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for the nation Adam STP Crew. Thank you for the nation. Jangan lupa sensor lagi. Kepada yang belum sensor dan kepada yang sensor untuk first time, jangan lupa untuk sensor untuk kali kedua. 3, 4, 5, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Dah main apa ya? Aku pakai ru baru ni lah. El Goto Plane. Mau pakai ru baru geng. Kita cuba ru baru. Kepada terima selamat dari bapak kepada penjahat kerana sudah mempunyai 10 anak ya. Dan masing-masing berumur 1 2 3 4 paling tua umurnya 10 tahun, paling muda umurnya 1 tahun. Okay. Thank you for the nation. Yang mana baru masuk jangan lupa tekan butang like and share, bang kawan. Bang Krisanera sensa for the first time. Terus dia hunter 1000 star, gila-gila jo si Chris Anera ni memang paling comel sudah kau. Paling comel, paling cantik sudah si Chris Anera ini. Paling cantik di Malaysia, paling comel jo di Malaysia. Mantap kali jo Chris Anera. Terima kasih bah 1000 star. Jangan lupa sensa lagi Chris untuk kali kedua 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. Kau pun handsome juga. Oh. Welcome to Mobile Legend. Adakah Malaysia di sini akan menunjukkan taringnya ataupun Malaysia akan diciduk di sini kerana kita tahu Indonesia. Terima kasih Mama Nakib yang handsome. Thank you for the nation. Terima kasih Moses Brand Clay yang handsome. Terima kasih. Dan Nur Hidayah Izuri, terima kasih. Terima kasih Nation Bolehan Bohari. Terima kasih Pro Nation. Oh, meninggal terus. Emot. Ah, goyang semuanya. Baiklah, kita pergi keliling dulu. Poncetik. Naga terbang. Boom. Boom. Oh my god. Tak dapat. Hei, hampir mati dorang semuanya tu. Hebatnya baku main naga ni. Betul-betul lagi. Okay, baiklah. Thank you for the nation, Willy Lee. Terima kasih, Willy. Baca lu. Thank you for the nation, Anif Izani dan Shawn Michael. Terima kasih for the nation. Oh no. Oh, di sana dia. Baiklah. Kesan sebelum peko. Baiklah. Naga terbang. Brum. Jangan pecah pre. Satu kali lagi masuk. Pre. Meninggal jo. Kuatnya bah ini baru geng. Sumpah na MD ni lah sia. Bukan kelengking-kelengking jo baru ni. Kalau dia main offline baru base ba. Kalau dia siapa tak base. Base-nya Beniro ni. Sumpah lah boleh jadi naga tu. Ini cita-cita aku dulu. Urap. Dia lari. Meninggal. Terima kasih Valentine Roni for 100 star. Terima kasih Pro Nation and Semboy. Thank you Brandon Asun, Vicky, Zoro Juro. Terima kasih Pro Nation. Aduh.
Lari, lari, lari dulu, sabar dulu. Bertukar naga, naga berantai, langkah seorang naga brum brim ram brim brum brim brim. Kena gigi taku doi. Nah, balik dulu lah, balik dulu. Aku sudah bertukar jadi naga, sudahlah, baliklah. Aku mau jadi naga aja, tak ada apapun. Thank you for nation, Muhammad Zaki 100 times semboy. Terima kasih Muhammad Anik Hamsa dan Moses Brian Clay. Terima kasih for nation. Kan, percobaan, percobaan dulu, percobaan. Bilang hijau. Bertukar naga, langgar semuanya, lari dulu. Gerak, lupa proje. Sabar dulu, sabar dulu. Kita ini bijak, gitu. Kita naga nih, pandai lari-lari. Thank you for nation, Alistair Kuloro yang handsome, terima kasih. Ah, sebelum ini punya comel, sekarang punya trim sudah, geng. Thank you for nation, Kenny Pro 2, terima kasih, Pro 2. Locetek, naga, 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 aku langgar dia pakai naga. Oh, naga berapi, bertepre-pre, cepat. Lepas tu, lepas tu, lepas tu, lepas tu, prem. Lepas tu, lepas tu, prem. Lepas tu, lepas tu, prak. Lepas tu, lepas tu, lepas tu, urejak, priam. Okey, lepas tu, lepas tu, lepas tu, pukul, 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 pam, meninggal, wajah, pam. Lepas tu, pecah kepala korang, ora. Lepas tu, pam, lepas tu, krek. Lepas tu, pusing dah, lepas tu, dia pusing lagi, ceprak. Lepas tu, bantai dia begini, lompat sama dia. Lepas tu, pusing lagi, ceprek. Oh, gila, betul, geng, habis laku. Hei, mati aku dah, hei. Aduh, nafsu. Enemy missing. Langgar bertukar kepada naga. Langgar dorang ni. Baru dorang tahu. Bantai dorang semuanya. Prak cecak. Lepas tu. Aku lompat. Double kill aku tu gila betul naga aku ni, geng. Umpan Nam Daniel, geng. Pro berhabis tu naga aku ni. Betul-betul tiada obat jo. Wei. Kuatnya naga aku, geng. Betul-betul kuat, geng. Tak menahan enemy-nya jo. Kuat berhabis. Woi, ada orang begal di sana. Bertukar naga, taju, naga no jutsu, pram pram, keceprek. Lepas tu keceprek aja. Pusing. Ah, makan tu. Woi. Patah yang kecepat. Balik dulu. Lepas tu. Pusing lagi. Ha. Hei, kuatnya naga aku, geng. Betul kuat, geng. Sumpah. Tidak menipu. Kuat ni naga nih, geng. Kamu beli tidak rugi. Woi, gila betul naga nih. Membantai kami. Bertukar kepada naga. Lari dulu. Gerak lupa proje. Aku dulu. Sabar. Makan tu. Pram, cepet meninggal. Ha, macam-macam dia sama nih naga. Itu lagi satu. Pusaran angin, woi najo, pusaran angin jo, woi najo. Kita bagi nama-nama skill dulu, nama-nama skill. Nama lagi, mana lagi ya? Wish, tak kena. Sabar dulu. Kejap lagi naga berantai masuk. Bertukar naga, langgar dia. Lepas tu, pusing. Masuk dalam. Emot dulu. Woi, halo. Salah. Guria. Aduh. Lari, sakit mah, tolong. Mantaplah, selamat aku jo. Oke, aman. Aku masih survive. Masuk dalam dulu cari pasal. Ada naga datang cari pasal, Dok. Guria. Oke, sikit lagi boleh bertukar jadi naga. Nope. Wah, meninggal. Nah, kuat bani naga nih. Satu kali lagi, sikit lagi boleh bertukar jadi naga nih. Sikit jam lagi nih. Wina jo. Wina bertukar. Lari. Cabut lu. Gerak lupa proje. Selamat. Nampak lagi macam mana punya naga nih. Inilah naga sebenar. Pergi bawah. Kalau ada bergaduh, loncetik. Bertukar kepada naga, bantai semuanya, ora. Ini dan ini, hei.
Pam, meninggal. Pre, lepas tuh. Pam, lepas tuh. Pre, lepas tuh pusing. Pre, lepas tuh pusing lagi. Ketok, semuanya ketok PMD. Parara sekali lagi. Lari, woi, bantai semuanya, woi. Meninggal juga semuanya. Pom. Ah, kuatnya Niro. Kuat betul Jo Niro. Serius geng, kuat gila Jo. Woi, nah. Thank you for the nation, Ashpa Zaidun dan Aikal Daniel. Salah lagu, sorry. Ini kali betul-betul sudah. Terima kasih 100 ta Amersion. Ah, Aikal Daniel, thank you for the nation. Sebelum kita berjaya, jangan harap kami pulang. Inilah dengar lagu nih, ini tentang diriku dan diri kamu semua wahai viewer. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang.